Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Abdul Ahsan ROS belum tahu tapi PPBM dan PAS sudah mula bertinju. Sebaik saja pindaan perlembagaan parti PPBM diluluskan di peringkat parti, ianya telah dihantar kepada ROS untuk mendapatkan kelulusan. Menurut Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Dato' Sri Ahmad Mazlan, beliau menjangkakan segalanya teratur, tidak ada masalah untuk ROS meluluskannya. Beliau berkata sebegitu atas pengalaman beliau sebagai bekas Setiausaha Agung UMNO ketika menguruskan pindaan perlembagaan UMNO. Boleh kita membuat andaian pindaan perlembagaan PPBM akan mendapat kelulusan daripada ROS. Tiga pindaan yang dibuat PPBM melibatkan fasa 10.4, 10.5 dan 10.6. Sekiranya mendapat kelulusan, Setiausaha Agung PPBM boleh mengeluarkan arahan supaya semua ahli parlimen tersebut menarik balik sokongan kepada kerajaan. Sekiranya enggan dengan arahan baru, mereka boleh diheret ke mahkamah dan dikenakan denda serta kerusi mereka diisytiharkan kosong. Ini sebenarnya yang telah dirancang oleh kepimpinan PPBM. Keengganan 6 ahli parlimen tersebut juga akan membuka laluan kepada pilihan raya kecil di semua parlimen yang dikosongkan. Tetapi sebenarnya perjalanan untuk pilihan raya kecil ini masih lagi jauh. Selepas pindaan diluluskan oleh ROS, Setiausaha Agung PPBM perlu mengeluarkan surat arahan parti. Selepas itu ianya perlu dibicarakan di mahkamah untuk mendapatkan perintah mahkamah. Kekosongan hanya akan berlaku sekiranya mahkamah berpendapat 6 orang ahli parlimen tersebut telah melanggar perlembagaan parti. Namun, 6 orang ahli parlimen tersebut masih lagi merayu di peringkat mahkamah rayuan dan mahkamah persekutuan. Sekiranya kedua-dua mahkamah tersebut mengekalkan keputusan kekosongan kerusi, maka semakan kehakiman pula boleh dilakukan. Hanya selepas semua proses tersebut, barulah Setiausaha Agung boleh memaklumkan kepada YDP Dewan Rakyat.